Jenazah Syed Muhammad Daniel Syed Shakir, 29 tahun yang meninggal dunia selepas dilanggar kereta dipandu seorang lelaki di kilometer 239 Lebuh Raya, Kuala Lumpur, Seremban, berhampiran susur keluar Bangi semalam selamat dikebumikan hari ini, Ahad 11 Ogos. Jenazah Syed Muhammad Daniel selamat dikebumikan di Tanah Perkuburan Islam Bandar Bukit Mahkota Bangi 4.45 petang. Terdahulu, jenazah Syed Muhammad Daniel dibawa ke Masjid At-Taqwa di Bandar Bukit Mahkota Bangi untuk disembayangkan sebaik selesai proses bedah siasat di Jabatan Perubatan Forensik Hospital Serdang kira-kira 3 petang. Lebih 100 individu terdiri daripada ahli keluarga, saudara mara serta kenalan Syed Muhammad Daniel hadir di tanah perkuburan berkenaan. Isteri mangsa Kristina Ayu Rozhan dilihat tidak dapat menahan sebab ketika menyiram air ke pusara suaminya sebelum ditenangkan bapanya, Muhammad Rozhan Ramli. Sebelum ini, media melaporkan Syed Muhammad Daniel disahkan meninggal dunia ketika dirawat di Nilai Medical Center. Allahumma ighfir lahu warhamhu.